Malam ni ada yang komen dekat video aku, Aki, macam mana nak tukar tiup? Macam mana nak tukar tiup? Aku rasa benda ni macam, tak tahulah kau orang nak nganjing aku ke apa ke. Tapi tak apa, kebetulan motor cabi malam ni. Ni motor cabi salah. Motor jambang pancit ni. So hari ni nak buat konten lah. Nak buat konten untuk tukar tiup. Macam mana nak tukar tiup? Okay, first kita buka nut kat situ. Pakai 12. Mana ada orang pakai 14 buka nut tu, cabi jambang. Kan nama baru kan? So buka bagi dia habis. Slow lah, buat macam pomel lah sikit. Kau mering mana? 12 kau mering. Kau mering. Ni kau mering 12. Entuk muka kan. Buat macam pomel sikit. Itu menipu. Itu menipu. Celaka. So malam ni konten dia buka tiup. Tayar ni tahun bila Aku tengok sikit nak tahu tahun tayar kat mana kat sini ni tahun tayar. Dia tulis 50-15. Maknanya minggu ke 50 tahun 2015. Sekarang dah 2019 bro. 4 tahun dah tayar ni. Relax Okay, dah buka tu tekan. Buang pijak dulu tepi. Bagi dia tercabut daripada track asal. Dia kan tak kerti buka tiup. Aku tak tahu lah. Ni kau boleh cari dekat Cowboy ataupun kat Iko. Iko kalau dekat Iko RM2 je. Okey, kopak. Masuk satu. Kita baliklah mambang. Tayar lama ni. Okey, bila tayar lama dia dah keras. So di situ salah kau. Sini aku ajar. Mari sini aku ajar. Kau pegang kamera, kau tengok kamera dalam. Okey, sini. Okey guys, macam ni Nak ke mana ni? Lengkung dia kat sini, lengkung keluar ni masukkan dulu kat dalam. Tarik. Nak masuk biasa yang kedua ni akan payah sikit. Akan payah, so kau kena masuk dekat sini. Jangan jauh kat sini. Jangan jauh macam ni, masuk dia dekat area sini. So dia akan mudah untuk kerja kita kopek. Masuk ke dalam lagi. Ni kena pendek ni. Okey, tak jadi. Tayar ni kegas betul lah. Buka sikit, masuk kat celah ni, kopak. Masuk dekat area sini jangan jauh daripada tiup. Wih, kegas ni. Belah tayar tiup. Ada tayar baru? Tayar baru ni, dia tahu dah berapa tahun dah. Ambil tayar Rezek. Dengan tiup-tiup aku kopak masuk dekat area yang weh, I can speak more lah. Yoi. Nampak bodoh ke tayar ni? Wih. Kau tak tayar lain ke? Wow, konten mana ni macam tak jadi. Ada aku potong ke grinder nak ni. Kau pada potong. Ni buang bodoh tayar ni. Kau tengok habis urat-urat keluar tu. Masker keluar. Aku ada angin lagi lah. Macam mana konten mana ni? Uish. Ni tayar ni sunal bolong bodoh. Masuk dia jangan terlalu jauh, rapat sikit. Baru dia senang nak masuk gigit tayar. Anjing ni tayar. Berhenti. Hampir. How fast you can go, bro? Silap aku. Babi aku mana nak buka dulu. Disebabkan konten aku tak paksa buka tiup. Nak buka tiup. Buka tayar. Cek tayar. Terkepit je. Cek besar je. Tahu. Molek aku pun kona-kona ni. Tiba rasa kosong.
Tak ada apa? Tu ada benda ni. Tak tayar lain lah? Tu ada. Tayar dalam? Mana ya? Jom kita cari tayar reset lama. Dapat rezeki tu. Ni macam lebih kurang. Depan botak tu apa? Depan botak tak apa? Botak ke? Aku rasa tayar ni lagi elok daripada tayar tu. Tayar lama pun tu. Ni tayar 15 buang bakar. Double check tayar ni. Kau masuk tangan kat dalam, rasa ada paku ke? Ada dawai ke? Kiri dan kanan dia rasa So alhamdulillah tak ada apa. InsyaAllah tak apa tu. Tak ada benda tu. Pakai DP baru. Buka getah, buang ni. Jangan biar tinggal kat dalam. Pelang ni. Buka dia punya ni. Esok nanti balik tiup ni. Oh. Aku tak nak beli. Sambung ni. Kenapa? Hasil. Tu lagi. Si angin. Jangan penuh, bagi ada angin je. Ambil 12 common ring. Ketatkan dulu kat sini. Masuk dalam tayar baru yang RZ buang ni. Tu kata mak-mak rempit ni kalau kau nak tahu. Kalau motor nak pergi bawa konvoi, tayar tak botak dah tukar. Cuba motor pakai sendiri. Kau tengok tayar tadi tahu apa? Tak payah cakap orang lah, aku pun macam tu juga. Itu memang fakta mak rempit lah. Motor kegunaan harian dibuat tak tahu. Buang angin balik sikit. Persaingan ketat. Ambil minyak, jangan isi pada bibir tapi isi belah dalam. Siswa Indonesia 2,400 orang. Isi dekat belah dalam ni jangan bagi kena tiup, nanti tiup panas boleh bocor balik. Isi kat celah ni. Supaya tayar tak terkepit. Supaya tayar senang keluar. Mengah siut. Tak tahu lah kalau korang gelak dengan aku tukar tiup ni. Ni aku nak buat video ni bagi yang tak tahu. Kalau yang dah tahu, kecam lah kecam bawah tu. Tengok aku kecam lagi. Nak tengok aku berbalas kat bawah tu. I love haters. You are fire? I'm on fire. Masuk dekat sini, nak 12. Letak dulu sikit, lock. Jangan kita ejek. Jangan kita caci maki. Tak kotor bang. Mesti kita ajar. Lidi bukan kan? Relax. Masuk dia macam ni. Okey. Senang lah upah tayar. So, masuk betul-betul tiup dalam rim. Jangan bagi dia terkepit. Terkepit nanti tayar bocor lah. Tolak pijak. Pakai tumit. Jangan nak payah-payah. Oh, style apa kau buat kerja ni lagi? Aku tak tahu style apa. Jaga-jaga jangan terkepit tiup. Bocor naya. B. Ikuti aja selera mereka. Kamu semua ni. Saya sebenarnya bisa sudah lama mulai. Center. Apa? Empas datang lagi. Empas datang lagi, tekan kat sini Bagi dia main. Tekan tiup. Masuk bagi nak 12. Pakai common ring 12. Kamu maunya Pak? Isi angin dulu. Ketatkan pakai 12 common ring. Apa mak repit? Tukar tiup. Apa buat video? Do I care, brah? Kumpulkan nanti anak-anak muda. Pow! Anak-anak muda ada Dah keras, pastikan semua tulang, semua urat ni terkeluar daripada rim That's why kita kena isi minyak tadi. Ni bersama kita dah bercek, bagi dia keluar semua urat-urat ni. So, tayar ni dah selok. Penat anjing. Berapa minit tu?
10 minit konten aku tukar tiup. Terima kasih kerana sudi menonton. Yang nak kecam silakan, nanti aku akan balas balik. No cutting punya footage, bye. Aku berjaya tukar tiup less than 10 minit. By the way, kepada viewer YouTube aku, kalau kau nak tahu, ni adalah adik Sabi sebenarnya. Ni, adik Sabi. Kau tengok muka adik Sabi petok. Mana kalau Sabi kurus macam ni lah muka. Dia askar mana? Dia duduk mana? Dia kerja kat mana? Selangor. Kuala Kubu. Askar Kuala Kubu. Kau main adik Cabi. Cabi jadi teroris. So, it's a joke je, brah. So, that's all lah. Panas.